Diam je, Jok. Hilang Tak ada pula dia ini dia. negatif positif dia. Kita tak tahu je ni. Lah Agak keluar benda takut ke? Agak Dah tanya. benda takut juga Agak. Aku tadi dengar dekat belang tu. Kau ngapa aku ni tak dengar? Aku ni mikir anjing nangis. Tengok benda lah turun lah keluar. Dia masalah sah keluar. Aku beli mentah ni kan. Dah penyelat parah aku. Nanti ada orang anu Tinggal aku sendiri di luar di dalam tenda. Aku tak kisahlah batu belengap-belengap. batu bang benda baik. Diam je kata. Ngebat. Aku keluar. Bukan nanti ada belakang. Yo. Ikan tak ada pi. Ya aku. Orang tahu ya bawah ni tengah no. Kasih mik. Aku takut kamera tu. Nampak bodoh. Yang kotor tadi lah. Kotor yang bodoh. Kau maju otak. Teridu tak tahu kat otak aku tangan. Yelah aku sawal betul Jok. Ayat 2 ayat kursi. Satu tak telur, satu buat telur. Telur sendiri. Kamera ni ada apa ni? Preman kecil. Telur sendiri kan? Mas. Belum saya tak nampak guys. Woi. Betul lah bang. Bang. Ya betul lah. Kami yang gemam ni bang. Kau tahu situasi ni sekolah teninya? Mana? Aku takut saya. Ikak ni je dengan tahan pandai lagi kak. Kamera blur geng. Kata aku aman. Ini kerang. Dia. Apa ni apa? Yang tadi. Ya je. Lepas tu ni apa? Besok dia nyesal pagi. Lah. Biarlah. Kak, langsung lah buka lagu. Dok biar buka lagu kau je Dok. Ngapa? Dia aku buka. Rupanya apa dah tadi? yang sadar lah cuma diam-diam je. Tak ni nyesal masuk kau minta sendiri. Apa bagi? Kau dah kasi ni. Tak. Dia tumpah. Mana tapi aku. Itulah mainkan. Dia tak aku. Ya, dia gemoy. Buka dah. Ini nampak hujan mati. Ya, ada hujan. Santai nak. Hidupkan lampu tu, Dok. Blur. Belum kan? Blur kan? Tinggal itu dah, kabel hitam je. Itu kan. Oh, apa makan ni? Kami minta. Kabel hitam je disolokkan Tenggelam. Dia kuat tenggelam so. Biar lunyop. Dah jadilah makan. Dah duduk lawak ni cepat lah kau. Apa ke? Apa sebenarnya? tak main dah. Komek ni bijak mek ni. Weh bunyi apa Jok? Ikut yang banyak pada. Itu dia. Mana tu apa? Weh. Diam. Diam. Dengar diam. Kalau kami berjalan Ya benda dia. Woi. Dia tak lah. Ngada. Di sini semua, Cok. Bismillahirrahmanirrahim. Diam. Aku pindah. Aku dah buat cok umpak. Tenang, tak tenang. Tak tak lah. Yang takut Jok. Lagi kan bagus. Bang. Diam. Kak je. Lama dak ni. Habis apa yang buat? Weh besar pi ai. Weh besar pi ai. Bau besar pi ai. Api kat sana lah. Yang mana ni?
Weh, cepat. Lah berkali. Dinding badan Jok. Punya aku, Jok. Ah, tak ada lah. Hilang pula, Jok. Hilang pula. Ah, tak ada. Ah, itu. Baik. Okey. Positif. Duduk. Baik. Okey, kau nak. Oh, sedih layan, Jok. Kalau benda-benda Kau gitu, Jok. jangan duduk sama Aku tak dengar je. Diam je. Diam je, Jok. Hilang Tak ada pula dia. Ini dia. negatif positif je. Kita aku tak tahu je ni. Aku tak tahu je.